sekali. Assalamualaikum guys. Apa khabar semua sahabat-sahabat pekerim di Abang Grab Cina guys. So hari ni Abang Grab buat video sikit sebab ada banyak yang tanya macam mana nak daftar ambil lesen PSB guys. Ambil lesen PSB. Video sebelum ni kita Abang Grab dah terangkan berkenaan dengan cara dapatkan lesen PSB secara percuma ditanggung oleh pihak Grab. So ni macam mana cara nak daftar secara online di Grab Academy untuk ambil training PSV lah. Okay, so di bawah Grab Academy ada sediakan platform untuk training dan exam PSV yang dianjurkan ataupun Grab ni sebagai conductor untuk menguruskan proses ataupun training untuk PSV tersebut. Tapi wakil penceramah ataupun ketika sesi peperiksaan tu adalah daripada pihak JPJ guys. Okay, so mungkin ada yang tak pernah tahu dan mungkin nak tahu. So harapkan video ni dapat membantu korang kalau kata contoh korang nak dapatkan lesen PSV. Sebab apa guys? Sebabnya sebagai kalau kata anda nak join sebagai Grab KI Hailing, okay, so anda perlu ada lesen PSV. Jadi kena dapatkan lesen PSV. So video ni adalah tentang cara macam mana nak apply, dekat mana nak apply. So Pak Karim tunjukkanlah secara ringkas, secara lalu nak daftar. So nanti korang kena pilih, sebenarnya kena pilih dia punya tarikh lah. Maksudnya daftar, lepas tu kena pilih tarikh yang available lah, slot training yang available, dan buat pembayaran sebanyak RM80 saja. Itu ringkas tu je. Pak Karim mungkin tak boleh nak daftarkan benda tu sebab dia ada minta verification code. Just tunjukkan sepintas lalu proses yang akan dijalankan untuk pendaftaran secara online untuk training PSV di bawah Grab Academy guys. So jangan lupa guys, teruskan subscribe channel Pak Karim. Jangan lupa, jangan kisah, teruskan. Bye. Check it out. Bye pula. Silap lah. Check it out untuk video yang akan dikongsikan ini. Okay. Okay guys. Okay guys. Kita nak buat lah. Ni mana-mana nak pergi kat mana. Okay. Kau pergi kat address ni. Di grabtraining.my. Okay. So grabtraining.my. Okay. So inilah dia. Di mana guys? grabtraining.my guys. Untuk PSV license training, Grab commitment to a smoother transition through e-hailing regulation. Why wait? Book you training now. Okay? So kita nak buat simple orang kata registration. Okay? Untuk inilah. Untuk pendaftaran secara online untuk PSV license training di bawah Grab Academy. So secara online saja guys. Okay, tekan button sign up now. So dia akan keluarlah benda ni. Okay, korang boleh masukkanlah nombor IC korang kan. So mungkin Pak Karim boleh buat sampel sajalah. Okay, contoh 88 08 08 10 5515. So agree, submit. Memang kena masuk guys. Dia akan keluar benda lain. Okey. Inilah dia guys. Untuk proses yang perlu korang lakukan lah. Okey, tak apa. Okey, register form. Ni dah register form dia. Korang kena masukkan nama penuh. Kata contohlah nama penuh dia adalah Karim bin Abu. Okey. Email Karim abu@gmail.com. Alright. Kemudian contact number kena letakkan nombor 601 1 545 7101. Okay, I agree. So bila kau masukkan maklumat ini, maklumat yang tepat lah. Kalau kata contoh korang sebagai orang yang nak daftar, kena bagi maklumat yang tepat lah. Ni contoh saja guys, contoh saja. Pak Karim try saja untuk, dan maklumat dalam ni pun kau anggap betul lah. Okay, maksudnya masukkan maklumat yang betul lah, full name, email address,
Lepas tu contact number dan register now. Okay, so tekan klik register now. Prompt nanti dia mesti akan minta verification selalunya. Sikit okay. So dia akan hantar verification code tu kat nombor yang telah anda daftarkan. Jadi anda kena masukkan dia punya code untuk pendaftaran ni. Selagi tak masukkan code ni, selagi tu tak boleh nak submit. Dia ada time reminding ni. Kalau kita nampak yang bergerak 41.40 ni, so ada tempoh masa expired dia. So make sure anda masukkan dia code dan then submit. Bila submit nanti akan masuk kepada form untuk pilih tarikh training tersebut. Okay, so semudah itu saja guys. Kemudian anda terus book tarikh bila yang sesuai, dekat mana. Lokasi selalunya dekat Grab Academy di Grab Driver Center di PJ. Dan teruskan untuk buat pembayaran. Okay, so bila dah settle pembayaran, dia akan keluar satu receipt untuk permohonan untuk training PSV license. Training license PSV. Terbalik macam tu kan. Macam tu lah. So kalau kata code tak dapat, kau boleh recent tag code tu. Okay, so semudah tu saja. Dan dia dah dapat, dah keluar receipt apa semua, itu make sure anda datang pada hari-hari yang telah dipilih lah. Itu saja guys. Semudah ABC saja guys. Senang kan. So Pak Karim buat sample saja macam mana nak daftar. So nanti korang boleh daftar sendirilah. Janji maklumat yang korang bagi tu adalah maklumat yang betul dan tepat. Sebab proses pendaftaran ni adalah proses pendaftaran yang genuine melalui Grab, di bawah Grab Academy. Okay, laman web dia lah grabtraining.my guys. Okay guys, itu saja daripada Pak Karim guys. So jangan lupa guys, jangan lupa teruskan ke channel Pak Karim guys. Go pada rakan-rakan lain yang mana nak dapat apa lesen PSV secara percuma ditanggung oleh pihak Grab. Boleh rujuk dengan Abang Grab boleh kaitkan korang. Tapi dalam video dia juga Pak Karim tunjukkan macam mana cara proses dia. Begitu saja, semudah ABC saja guys. Okay guys, check it out. Mantap. Okay guys, anda dah tengok video penerangan tentang cara nak apply ataupun permohonan cara online untuk training PSV melalui Grab Academy. Okay, so semoga membantu anda lah untuk dapatkan lesen PSV melalui Grab Academy. Okay, kepada rakan-rakan di luar sana yang sudah ada lesen PSV, nak daftar Grab, okay, hanya hantarkan 5 maklumat penting. Okay, nama penuh, nombor handphone, make sure nombor handphone yang boleh terima SMS. Kemudian alamat email, mesti alamat email Gmail, Google Mail. Okay, kemudian service type apa, Grab Car Hailing. Kemudian bandar dan negeri yang jadi pilihan anda. So jangan risau guys, Pak Karim sebagai Grab Alpha, Ultras Grab Alpha akan bantu selain upaya untuk proses pendaftaran anda daripada A sampai Z sehinggalah akaun anda diaktifkan. Dan jangan lupa guys, bukan setakat akaun anda diaktifkan saja nanti. Okay, so ada juga grup WhatsApp untuk Abang Grab Channel spesifik untuk semua rekrutmen-rekrutmen di bawah Abang Grab Channel saja. So privilege ni hanya untuk rekrutmen di bawah Abang Grab saja guys. Orang yang tak dapat, kau boleh direct dengan Pak Karim, boleh jumpa dengan Pak Karim. So boleh Pak Karim share something ke, buat something gameplay strategi. So banyak benda yang benefit yang kau akan dapat melalui Grab Alpha di Abang Grab guys. Abang Grab Channel. Okay guys, check it out guys. Mantap.